Hai guys, hari ni aku nak unboxing satu lagi pada Apple, iaitu Apple Pencil. Di bahagian luar kotak ini dibaluti penuh dengan balutan bubble. Ok guys, inilah Apple Pencil. Seperti yang nampak, di permukaan pensel ini tiada langsung sebarang butang. Ianya memang seperti pensel biasa. Namun di bahagian belakang pensel ini terdapat satu logo Apple dan tulisan pensel. Sekarang aku test Apple Pencil ini dengan, of course, dengan iPad. iPad aku gunakan ialah iPad Air 2020. Ok guys, ini sahaja video untuk kali ini. Terima kasih.